Apa yang kita tahu tentang Datuk Maharaja Lela mungkin hanya sebahagian daripada kebenaran. Pahlawan yang kononnya dibunuh kerana menentang penjajahan British. Atau mungkinkah beliau sebenarnya mangsa konspirasi politik yang lebih gelap dan tersembunyi? Adakah tangan-tangan gaib dari kalangan pembesar dan kuasa-kuasa luar yang sebenarnya mengatur plot pembunuhannya? Kisah ini lebih mendalam daripada sekadar penentangan. Ini adalah kisah sebuah pengkhianatan. Pengkhianatan yang kita tidak pernah diberitahu. Assalamualaikum kembali lagi ke channel Studio and Exploration saya Nazri Saleh host anda kepada yang baru kenal channel ini sila like share komen dan subscribe kerana banyak cerita menarik yang kontroversi tentang sejarah Melayu. Jangan lupa tekan butang join untuk jadi ahli juga kerana anda akan disajikan dengan cerita rahsia tentang sejarah Melayu yang lebih kontroversi dari biasa. Ini yang menariknya channel ini. Hari ini kita akan mengupas satu cerita yang tak ramai orang tahu Datuk Maharaja Lela Beliau terkenal kerana menentang penjajah British terutamanya selepas pembunuhan JWW Birch Presiden British pertama di Perak pada tahun 1875 Dikenali sebagai pejuang kemerdekaan Kisah penentangan beliau sering dianggap sebagai simbol keberanian menentang kolonialisme Namun, adakah kisah ini diselubungi misteri yang lebih besar? Ada teori yang mendakwa penentangan tersebut hanyalah alasan bagi menutup plot konspirasi politik yang telah lama dirancang. Satu teori yang jarang didengari ialah pembunuhan Datuk Maharaja Lela mungkin bukan semata-mata kerana penentangan menentang British. Tetapi sebenarnya ahli sejarah dan penyelidik percaya bahawa ada pengkhianatan dalam kalangan pembesar tempatan yang tidak mahu Datuk Maharaja Lela terus berkuasa. Pembesar-pembesar ini mungkin telah berskongkol dengan pihak British untuk menghapuskan ancaman terbesar kepada mereka dan Datuk Maharaja Lela adalah penghalang yang perlu disingkirkan. Dalam sejarah, tidak ada banyak rekod yang jelas menunjukkan pertikaian langsung antara Datuk Maharaja Lela dengan pembesar-pembesar Melayu yang lain pada waktu itu. Namun, terdapat bukti yang menunjukkan bahawa ada ketegangan yang wujud antara beberapa pembesar Melayu dengan Datuk Maharaja Lela berhubung peranan dan pengaruh mereka di Perak ketika penjajahan British mula bertapak. Datuk Maharaja Lela dikenali sebagai seorang tokoh yang kuat menentang penjajahan British terutamanya selepas pembunuhan J.W.W. Birch. Namun tidak semua pembesar Melayu berkongsi semangat perjuangan yang sama. Sebahagian besar terutamanya Sultan Abdullah dikatakan telah menerima British sebagai rakan sekutu untuk mengekalkan kuasa mereka. Ini mencetuskan situasi di mana kepentingan politik dan pribadi bertembung dan menyebabkan perbezaan pandangan antara Datuk Maharaja Lela dan pembesar lain. Terdapat spekulasi bahawa beberapa pembesar Melayu mungkin merasakan Datuk Maharaja Lela terlalu berani dan radikal dalam menentang British yang boleh menggugat kedudukan dan keselamatan mereka sendiri. Ini mungkin menimbulkan rasa tidak puas hati dan perselisihan tidak rasmi walaupun tidak direkodkan secara langsung dalam sejarah. Setengah ahli sejarah juga menyatakan kemungkinan ada pembesar yang secara senyap-senyap berskongkol dengan pihak British melihat Datuk Maharaja Lela sebagai ancaman kepada pengaruh mereka. Bayangkan, sebuah persengkongkolan rahsia antara pembesar Melayu yang terasa terancam oleh pengaruh dan sokongan rakyat terhadap Datuk Maharaja Lela. Mereka mungkin merasakan bahawa kemasyhuran beliau semakin membesar dan ia berpotensi menggugat kedudukan mereka. Persoalan timbul, mengapa pihak British begitu cepat bertindak dalam menghukum Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya selepas pembunuhan Birch? Siasatan terhadap kejadian ini kelihatan terlalu pantas, seolah-olah mereka telah lama bersedia untuk bertindak. Dikatakan terdapat beberapa dokumen lama yang ditemui menunjukkan bahawa Sebelum pembunuhan Birch, terdapat perjanjian rahsia antara pihak British dan beberapa pembesar Melayu yang tidak puas hati. Secara umum, tidak ada bukti dokumen lama yang secara jelas menunjukkan bahawa terdapat perjanjian rahsia yang ditandatangani antara pihak British dan pembesar Melayu sebelum pembunuhan JWW Birch. Namun, beberapa sumber sejarah menunjukkan bahawa hubungan antara pihak British dan pembesar Melayu Khususnya Sultan Abdullah telah dijalinkan melalui perjanjian Pangkor pada 1874 yang memberikan British hak untuk campur tangan dalam urusan pentadbiran Perak. Perjanjian Pangkor adalah titik penting yang mencetuskan ketidakpuasan di kalangan beberapa pembesar Melayu. Melalui perjanjian ini Sultan Abdullah diiktiraf sebagai sultan oleh British manakala J.W.W. Birch dilantik sebagai Resident British di Perak. Dalam perjanjian tersebut, Sultan Abdullah bersetuju untuk membenarkan British mengambil alih urusan pentadbiran negeri manakala beliau dan beberapa pembesar lain mengekalkan kedudukan simbolik mereka. Ini menimbulkan rasa tidak puas hati di kalangan beberapa pembesar seperti Datuk Maharaja Lela yang melihat perjanjian ini sebagai satu pengkhianatan terhadap kedaulatan Melayu. Walaupun tiada dokumen yang secara langsung menyatakan bahawa terdapat perjanjian rahsia untuk menjatuhkan Datuk Maharaja Lela sebelum pembunuhan Birch, bukti-bukti sejarah menunjukkan wujudnya ketegangan yang serius antara kumpulan pembesar Melayu yang menyokong British dan mereka yang menentangnya. Beberapa sejarawan juga berpendapat bahawa pembesar-pembesar yang memihak kepada British mungkin telah terlibat dalam perancangan untuk mengekalkan kuasa mereka dengan cara menjatuhkan mana-mana tokoh yang dianggap sebagai ancaman termasuk Datuk Maharaja Lela. Sumber-sumber sejarah seperti Sejarah Malaysia oleh R.O. Winstead dan A Story of Perak memberikan gambaran bahawa keadaan politik di Perak ketika itu sangat berpecah belah. British mengambil kesempatan daripada perpecahan dalam kalangan pembesar Melayu untuk mematahkan cengkaman mereka melalui perjanjian seperti perjanjian Pangko yang akhirnya mencetuskan ketegangan dan konflik seperti pembunuhan Birch. Bukti nyata mengenai perancangan rahsia atau konspirasi dari kalangan pembesar Melayu untuk menjatuhkan Datuk Maharaja Lela tidaklah jelas dan terhad namun terdapat beberapa petunjuk tidak langsung yang mencadangkan bahawa wujud ketegangan dalaman dalam kalangan pembesar Melayu ketika itu yang mungkin boleh mencetuskan plot sebegini Pertama rekod sejarah menunjukkan bahawa pembesar-pembesar seperti Sultan Abdullah telah bekerjasama dengan British untuk mengekalkan kedudukan mereka Terutamanya melalui Perjanjian Pangkor 1874, perjanjian ini memberi kuasa kepada British untuk campur tangan dalam urusan pentadbiran Negeri Perak. Tindakan ini menimbulkan ketidakpuasan dalam kalangan sebahagian rakyat dan pejuang seperti Datuk Maharaja Lela yang melihatnya sebagai pengkhianatan terhadap kedaulatan Melayu. Walaupun tidak ada bukti langsung yang menunjukkan bahawa pembesar Melayu secara kolektif merancang untuk menjatuhkan Datuk Maharaja Lela, kehadiran British di Perak dan sokongan daripada pembesar-pembesar tertentu mencetuskan suasana yang memungkinkan wujudnya persengkongkolan. Pembesar Melayu yang lebih pragmatik mungkin merasakan bahawa tindakan radikal seperti yang dilakukan oleh Datuk Maharaja Lela boleh menggugat kedudukan mereka serta hubungan baik dengan pihak British. Oleh itu tidak mustahil ada pembesar yang secara senyap-senyap memberikan maklumat kepada British atau membiarkan British mengambil tindakan terhadap Datuk Maharaja Lela walaupun tanpa terlibat secara langsung. Tambahan lagi selepas pembunuhan JWW Birch, tindakan pantas British yang menangkap dan menghukum Datuk Maharaja Lela serta para pengikutnya menimbulkan kecurigaan bahawa pihak penjajah mungkin telah mengetahui rancangan ini lebih awal yang memperkuatkan teori wujudnya konspirasi yang terancang dari dalam. Pembesar-pembesar ini mungkin telah diberi jaminan keselamatan dan kedudukan mereka sebagai balasan kepada bantuan mereka dalam melumpuhkan Datuk Maharaja Lela. Ini menguatkan teori bahawa Datuk Maharaja Lela bukan sahaja dibunuh kerana penentangan tetapi kerana beliau menjadi mangsa kepada permainan politik yang lebih besar, permainan yang melibatkan kuasa, wang dan kepentingan pribadi. Teori ini menjadi lebih rumit apabila kita meneliti kemungkinan penglibatan kuasa luar. Adakah negara-negara lain seperti Belanda mempunyai kepentingan di Nusantara, mungkin turut terlibat dalam merancang konspirasi ini? Kuasa Eropah pada masa itu saling bersaing untuk menguasai rantau ini. Menghilangkan seorang pejuang yang berpengaruh seperti Datuk Maharaja Lela adalah langkah strategik yang menguntungkan banyak pihak. Bahkan terdapat kabar angin bahawa ejen rahsia yang dihantar oleh kuasa asing telah memainkan peranan dalam memberikan maklumat kepada pihak British tentang kelemahan Datuk Maharaja Lela dan para penyokongnya. Jika ini benar, kita bukan sahaja berhadapan dengan pengkhianatan dalam kalangan orang tempatan tetapi juga penglibatan perisik asing dalam melumpuhkan perjuangan rakyat. Misteri pembunuhan Datuk Maharaja Lela mungkin tidak akan pernah terungkai sepenuhnya. Namun teori konspirasi ini memberi kita pandangan yang lebih mendalam tentang kemungkinan beliau adalah mangsa kepada permainan politik yang lebih licik dan jahat. Sejarah selalu ditulis oleh pihak yang menang dan kadangkala apa yang disampaikan kepada kita hanyalah sebahagian daripada cerita sebenar. Adakah Datuk Maharaja Lela dibunuh kerana menentang penjajah atau kerana beliau menjadi ancaman kepada kuasa-kuasa lain yang mahu mengekalkan pengaruh mereka di tanah Melayu? Jawapannya mungkin lebih kompleks daripada yang kita sangka. Kita perlu terus menggali dan mencari kebenaran di sebalik mitos yang telah lama disembunyikan. Terima kasih kerana menonton dari awal sehingga habis video ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, aktifkan butang loceng notifikasi tekan butang like, join dan butang share. Kongsikan kepada rakan-rakan anda. Berikan komen di bawah jika anda mempunyai pandangan atau teori sendiri tentang apa yang dibincangkan pada video ini. Teruskan bersama saya di channel ini untuk lebih banyak lagi kisah-kisah menarik dari sejarah yang disembunyikan. Terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi pada video seterusnya. Assalamualaikum, salam misteri dan pengetahuan.